Dengan lebih banyak parti politik yang dikerajui orang Melayu dibimbangi boleh memecahkan kesatuan umat sehingga memberi peluang kepada pihak lawan. Banyak pihak yang ditemui bimbang hayat parti terbabit akan hilang begitu sahaja seperti yang berlaku terhadap Parti Melayu Semangat 46 dan banyak lagi parti lain. Presiden NGO Prihatin Malaysia, Zainuddin Awang Hamad berkata, kebelakangan ini kerap sangat muncul parti baharu yang dikerajui orang Melayu. Antaranya kata beliau, Parti Pejuang Tanah Air, Pejuang, dan Ikatan Demokratik Malaysia, Muda. Begitu juga nasib yang dijangka menimpa Parti Kuasa Rakyat yang baru diumumkan beberapa hari lepas. Parti itu tiba-tiba muncul tanpa ada peristiwa besar yang mampu menarik perhatian rakyat. Ia berbeza dengan parti lain yang muncul dengan sejarahnya tersendiri, katanya di sini. Media baru-baru ini melaporkan kemunculan Parti Kuasa Rakyat diuar-uarkan berkonsep nasionalisme marhainisme, memperjuang nasib rakyat terutama golongan berpendapatan rendah B40 dan sederhana M40 serta anak muda. Parti itu diasaskan Abang Perdana Menteri, Kamarazaman Yaakob. Individu terbabit sebelum ini dikatakan pernah menyertai Parti Sosialis Rakyat Malaysia, Semangat 46 dan UMNO.